Kalau sebut je kejadian bunuh diri, kita akan automatik fikir tentang manusia kan? Sebab manusia ni kebanyakannya akan bunuh diri bila mana dia orang ni mengalami depression, mengalami tekanan daripada kerja, keluarga, kewangan dan sebagainya. Tapi korang tahu tak, anjing pun ada yang bunuh diri. Dan ada satu pot misteri dan jambatan misteri ni di mana jambatan ni menjadi tempat kegemaran untuk anjing-anjing bunuh diri. Tempat tersebut terletak di sebuah kampung di Scotland di mana ada satu jambatan. Di mana jambatan ni bernama Jambatan Overton. Tetapi orang-orang dekat Scotland dan serata dunia lebih mengenali Jambatan Overton ni sebagai Jambatan Anjing Bunuh Diri. Sebab jambatan tu lebih dikenali macam tu sebab banyaknya kes-kes anjing-anjing yang cuba melompat daripada atas jambatan tu ke bawah jambatan. Kejadian bunuh diri dalam kalangan anjing-anjing ni juga bukan berlaku baru-baru ni tau. Tapi sebenarnya kejadian ni dah berlaku dari 1950-an lagi dan jumlah anjing-anjing yang cuba bunuh diri daripada atas jambatan tu dah mencecah beratus-ratus dah. Dikatakan telah mengorbankan sebanyak 50 ekor anjing disebabkan banyaknya tanda tanya dan misteri daripada orang luar dan sebagainya. Pertubuhan Haiwan Scotland pun memutuskan untuk diorang ni hantar wakil untuk siasat apa punca sebenar kejadian macam ni boleh berlaku. So bila je wakil diorang ni pergi siasat, pergi temu ramah, orang-orang apa semua, diorang dapati benda ni macam pelik tau. Apa yang diorang dengar daripada saksi-saksi apa semua, diorang mengatakan yang bila mana anjing-anjing ni lalu dekat situ, anjing-anjing ni macam diumpan untuk menompat daripada atas jambatan tu ke bawah. Macam ada benda yang macam menarik minat diorang lah untuk menompat daripada atas jambatan tu. Dan ada juga saksi yang mengatakan, pemilik anjing dia sendiri yang mengatakan ada anjing dia ni lalu dekat jambatan tu. Dan anjing dia ni terkaku sekejap sebelum anjing dia ni melompat daripada atas jambatan tu. Dan diorang juga cakap kalau ada pun anjing yang terselamat, ada sesetengah anjing ni, even diorang terselamat, diorang akan naik balik atas jambatan tu dan melompat balik daripada atas jambatan tu. So benda tu macam pelik. Apa benda yang sampai menarik perhatian anjing-anjing ni untuk melompat apa semua kan? So diorang pun buat kesimpulan mengenai punca ni dan diorang bahagikan kepada dua. Punca yang pertama adalah daripada teori paranormal dan punca kedua adalah daripada andaian David Sand. So kita akan pergi dulu teori paranormal ni lah. Diorang percaya yang sebab anjing-anjing ni bunuh diri daripada atas jambatan tu adalah sebabkan jambatan ni menjadi tempat halus yang menjadi tempat kegemaran untuk benda-benda tu untuk datang. So bila benda-benda tu datang, benda tu macam panggil lah anjing tu untuk melompat daripada atas jambatan tu. Dan diorang juga percaya puncanya adalah sebabkan Lady White Overton. Kisah Lady White Overton ni adalah kisah di mana Lady White ni adalah seorang isteri kepada John White yang merupakan anak kepada hartawan James White. Disebabkan kekayaan diorang ni, John White ni pun binilah rumah agam untuk dia dengan Lady White ni untuk tinggal bersama. Tapi bila je kematian John White ni, Lady White ni tinggal seorang-seorang sampailah kematian dia dalam rumah agam tu. So orang-orang dekat Scotland dan orang sekitar percaya yang punca anjing-anjing ni bunuh diri disebabkan Lady White ni sendiri yang panggil untuk anjing-anjing ni untuk melompat daripada atas jambatan tu. Sebab ada saksi daripada penduduk-penduduk yang percaya bahawa dia memang nampak lembaga Lady White Overton ni memang berlega-lega dekat rumah agam dia. Teori yang kedua adalah teori daripada David Sand. David Sand ni adalah seorang pakar haiwan. Disebabkan dia ni tertarik dengan kes ni, dia pun buatlah siasatan sendiri daripada logik akal lah. Punca sebenar anjing ni melompat daripada atas jambatan tu adalah sebabkan bau daripada musang dan memerang yang menyebabkan anjing ni tertarik untuk melompat. Sebab anjing ni kan dia ada dirai bau yang sangat kuat kan. Bila je anjing ni lalu ke atas jambatan, anjing ni akan terhidu bau musang dan memerang tau. So daripada situ, David Sand ni anggap dan buat andaian bahawa bau tu lah yang menyebabkan anjing-anjing ni melompat sebab macam nak serang ke apa semua kan. Walaupun tak ada punca yang secara jelas mengenai apa punca sebenar anjing ni bunuh diri daripada atas jambatan tu, tapi pakar haiwan dan saintis percayalah yang bahawa teori paranormal memang tak ada kaitan dengan punca sebenar anjing ni bunuh diri.